Begitu juga dalam surah An-Nisa ayat ke-58. Allah Taala sebut innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl innallaha ni'ma ya'izukum bih innallaha kana sami'an basira Allah menyuruh kamu untuk serahkan amanah kepada orang yang berhak. Apa pun turun ayat ini. Kata Ibn Kathir, ayat ini khas turun menegur Nabi kita. Ha, Nabi kita ditegur. Apa sebab? Sejak 16 abad sebelum Islam diperkenalkan di dunia, cucu-cucu lelaki sebelah jalur Qusay bin Kilab bin Murrah, mereka ini ada dapat tugasan khusus menjaga Kaabah termasuk dengan kunci-kuncinya sekali. Jadi termasuklah salah satu cabang daripada keluarga Murrah adalah puak-puak al syaibah Syaibah ini dia diberi kunci masa zaman Nabi takluk Mekah. Fathu Mekah ada berlaku sedikit insiden salah faham. Nabi mengarahkan Ali bin Abi Talib, ialah masa tu baru dapat masuk Mekah beramai-ramai. Nabi arahkan kepada Ali ambil kunci Kaabah daripada Uthman bin Talha Al-Hajabi secara paksa ya dah, dah, dah menang pelan raya masa tu contoh kan ambil lah kunci pejabat SUK apa semua dia ambil di ketika itu kunci-kunci kereta proton ambil semua ambil semua bila ambil begitu Allah Ta'ala tegur sebab puak-puak yang daripada Uthman bin Talha Al-Hajabi ni Keluarga dia memang diberi amanah jaga Kaabah sejak 16 abad sebelum itu lagi. Dah lama sangat dah. Kenapa engkau datang tiba-tiba engkau rampas? Sebab itu sampai sekarang Raja Sangudi pun tak kacau kunci Kaabah, pintu Kaabah. Masih dipegang oleh Syekh Abdul Qadir bin Taha bin Abdullah Al-Syaibi. Ni semua puak-puak Al-Syaibah, Banu As Syaibah. Kalau di Masjidil haram memang ada pintu khas, pintu Banu Syaibah, laluan dia. Dia orang pun jaga juga Kaabah kadang-kadang Tapi dia tak pakai baju polis Dia pakai jubah Dan Kalau perhatikan nampak Dia pakai jubah warna coklat Itu puak-puak Bani Syaibah Bani Syaibah Jadi ayat itu turun Menegur Nabi Kalau amanah ni Hendaklah kau berikan Serahkan Antu'addul amanati ila ahliha Eh Muhammad Allah perintahkan kepada engkau Serahkan amanah kepada orang yang sepatutnya Jadi ayat itu tegur kepada Nabi Ini persoalan amanah sebab itu amanah ni hadirin hadirat sekalian benda yang sangat mustahak. Dalam hadis-hadis Nabi kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi pernah memberikan amaran ayatul munafiki salasun iza haddasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana tanda orang munafik mesti ada tiga perkara kalau bercakap dia menipu bila dia berjanji dia akan mungkiri dan kalau diberikan amanah dia khianat kepada amanah dan ini yang kita banyak lihat sekarang ini orang munafik berlambak-lambak di sekeliling kita kalau nak kenal orang munafik perangainya buruk lidahnya terbalik berjanji mungkir beramanah licik tipu menipu dia pun cerdik membohong orang dia pun asyik menjadi manusia bibir diangkat mulutnya manis tapi hatinya berulat Orang munafik hanya dibibik Sumpah lupa janji pun mungkir Memujuk menipu mulutnya mahir Orang dianggap dungu dan pandai Diberi nasihat dia menyingkir Diberi petunjuk dia menyindir Lidah bercabang hati bercopang Mulutnya manis hati menengkis Lidahnya lunak hati tak cedak Di muka elok di belakang berkelok Mulutnya manis hati bak iblis Mulutnya ramah, hati menyumpah Mulut memuji, hatinya mencaci Mulut bermanis-manis, hatinya dendam tak habis-habis Depan kita mengaku sahabat Belakang kita dia menyebat Lain di mulut, lain di hati Siapa mengikut, hidupkan keji Lain di mulut, lain perbuatan Siapa mengikut, menjadi syaitan Orang munafik bercakap mengulum lidah Berjalan mengendeng tapak pada depan mengaku teman. Di belakang dia memungkang. Eh, tiga hari tak habis kalau saya nak baca satu-satu-satu. Perangai orang munafik. Salah satu perangainya adalah khianat. Itu khianat. Jadi, kalau kita khianat kepada amanah, kita munafik. Itu Nabi sebutkan. Yang kedua, kata Abu Rayrah. Nabi pernah sebut. Adil amanati ila manik tamanaka. Walatahun man khanaka. Man khanaka. Tunaikanlah amanah kepada orang yang telah beri kepercayaan kepada kamu Dan jangan kamu khianati orang yang telah khianat pada kamu Hadis Ruai Ahmad Kata Syekh Al-Mubarak Furi Hadis ini menunjukkan Wajibnya seorang itu menunaikan amanah Apabila telah diberikan amanah Sehingga kan Imam Az-Zahabi Rahimahullah Dia mengkategorikan perbuatan pecah amanah Ataupun pengkhianat adalah satu salah satu dosa besar bukan dosa kecil dosa besar pecah amanah khianat kepada amanah dosa besar itu yang kedua hadis yang ketiga Anas bin Malik radhiyallahu an dia menjelaskan amanah ini dia pernah dengar nabi bercerita salah satu daripada tanda orang-orang beriman adalah amanah ma khatabana nabiyun nabiyullah illa qala la imana liman la amanatalah waladina liman la ahdalah. hadis riwayat Imam Ahmad kata Anas Nabi pernah berkhutbah kepada kami dalam khutbah itu Nabi berpesan tidak dianggap beriman orang yang tidak beramanah dan tidak ada agama bagi orang yang tidak berpegang pada janji hadis riwayat Imam Ahmad kata Syekh Mansur bin Hasan Al-Salman yang dimaksudkan dengan la imana itu maknanya nafyu kamal Nafiyul kamal ini meniadakan kesempurnaan iman bahasa mudah mana-mana orang walaupun dia kaki surau kaki masjid tapi kalau dia tidak amanah otomatik imannya tidak sempurna otomatik imannya tak sempurna walaupun dia ahli jawatan kuasa masjid walaupun dia ulama kalau dia pecah amanah mengkhianati amanah imannya tidak sempurna sebab itu Sekali lagi Hilangnya amanah Merupakan sebahagian daripada tanda-tanda kiamat Semakin banyak orang pecah amanah Semakin mengiyakan bahawa Amanah itu Kiamat itu sudah semakin dekat Dalam satu hadis daripada Abu Hurairah Iza duyi'atil amanati fantaziris sa'ah Qala kaifa ita'atuhah ya Rasulullah Qal Iza usnidal amru ila ghairi ahlihi Fantaziris sa'ah kalau amanah dah disisihkan kau tunggu sajalah hari kiamat. Abu Hurairah pun bertanya, "Ya Rasul, bagaimana yang dimaksudkan menyenyihkan amanah?" Nabi jawab, "Kalau satu urusan diserahkan kepada yang bukan ahlinya, kiamat dah tak lama lagi." kata Nabi. Hadis riwayat Imam Bukhari. Sebab itu perlu ada right man at the right job, right man at the right time. Serahkan kepada orang yang sesuai Kereta Orang yang pandai buat kereta Mekanik Serahkan kepada mekanik Jangan suruh Bilal Mereka kereta Punah kereta Kiamat kereta tu nanti Sebab kereta kalau rosak Baca Yasin tak hidup Perlu dibaiki Kalau semua masalah Boleh selesai dengan Yasin Dengan air zam-zam Itu Mekah tak payah ada workshop Kereta rosak curahkan zam-zam Kereta Tak mesti dibaiki Ila ahliha Nak makan roti canai Kena cari kedai orang yang pandai roti canai Jangan cari orang yang baru nak pandai menebar roti canai Tak sedap Kiamatlah roti canai itu nanti Dalam hal agama Mesti dengan orang yang ahlinya Kalau bukan ahli kiamatlah Lepas itu Mufti ha, Mufti kerjanya memberikan pandangan agama Peganglah ahli Dia ahli dia kalau kita nak beli barang buat rumah Pergi kedai hardware Kalau kita nak komputer, software Kalau buat agama, fatwa Mesti ada, mesti tengok pada orang Fatwa, fatwa Mesti tengok pada orangnya Nak tahu boleh puasa ke? Tidak ni hari ni 9 Zulijah Contoh, jangan tanya orang yang bukan ahlinya <tanya>, tanya kepada ahlinya Tapi bila meletakkan sesuatu bukan pada ahlinya Fantazirisah Tunggu sajalah kiamat kata Nabi